panggil ni Amanda. Amanda sini. Orang panggil ni Amanda ni. Hey. Orang panggil tu susah ke? Susah orang duduk panggil, panggil tu susah lah kandang asin nak tidur semua. Kau pergi sana. Amanda, pergi sana Amanda. Tak sih kandang. Amanda tak nak. Amanda tak nak. Amanda malu. Amanda tak pandai main TikTok. Amanda tak pandai main TikTok. Sorry lah kandang. Tolonglah kandang. Sorry lah kandang. Tak mau. Eh, Amanda. Pergi lah, Amanda. Kau ni susah lah kau ni. Orang nak live pun susah. Orang nak live ni bagi kau orang tahu yang kau pandai main TikTok tu benda. Kenapa susah sangat kau sini? Be, tak sih, tak nak lah kanda. Amanda malu deh. Amanda malu, Amanda tak nak. Amanda tak nak. Tengok.